وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Saya pergi banyak seluar ambil kat sana. Banyak kat. Banyak ikat lah. Barang. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sya'unillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala abil qasimil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alhamdulillah, pada pagi ini bersama-sama kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan kita untuk bersama pada pagi ini dalam pengajian selepas subuh. Dan pada hari ini selepas kita telah menamatkan pengajian kitab Risalah Sulukul Murid, hari ini kita buka kitab baru juga ditulis oleh Imam Haddad radhiyallahu taala anhu, iaitu Risalatul Mudzakarah ma'al ikhwanil muhibbin min ahlil khairi wad din. Satu risalah disebut Risalah Mudzakarah bersama-sama dengan para ikhwan, para muhibbin yang tergolong terdiri daripada ahlil khair wad din, iaitu orang-orang disebut dengan ahlil khair dan orang-orang agama.
Jadi kita hadiahkan sekali Al-Fatihah kepada Imam Haddad radhiyallahu ta'ala anhu. Sya'unillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Moga-moga insya-Allah kita dapat menumpang Imam Haddad pada hari dibangkitkan esok, insya-Allah. Kita tengok pada buka surat 9. Cumanya pada para muhibbin saya minta maaf sebab kami masih belum menemui terjemahan kitab ni. Jadi kita baca dalam bahasa Arab. Jadi kita cuba untuk menyelami, memahaminya di dalam bahasa asalnya, iaitu bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Imam Haddad telah memulakan kitab ini dengan Bismillahirrahmanirrahim. Maka kita pun setiap catatan yang kita buat dalam buku catatan, pastikan atas sekali Bismillahirrahmanirrahim. Iaitu kita mulakan catatan dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan buatlah sesuatu apapun dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kecuali menyembelih, Bismillahirrahmanirrahim Akbar. Jadi kalau perkara-perkara lain semua mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Berpandukan hadis Nabi SAW, orang yang melakukan sesuatu perbuatan yang tidak dimulai dengan Bismillah fahuwa aqta, maka perbuatan dia itu terputus daripada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana yang Nabi kita sebut, kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bi bismillah fahuwa aqta, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Setiap perkara yang kita mulakan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, setiap perkara yang penting yang kita tak mulakan dengan bismillah fahuwa aqta, perkara tersebut terputus daripada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi insya-Allah kita harap dengan berkat Bismillahirrahmanirrahim yang diletakkan oleh Imam Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ia menjadikan amalan kita berlanjutan, diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga meletakkan bismillah ini ialah iqtidaan bi kitabillah, kerana mengikut bagi Al-Quran. Maka subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, lakukanlah dengan kita selalu baca bismillah. Waktu kami budak-budak dulu, waktu mengaji buku cerita sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ada satu orang perempuan yang dia ni semua dia buat, dia baca bismillah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Nak masak nasi, nak cedok beras, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Nak basuh beras, Bismillahirrahmanirrahim. Semua bismillah. Sampai perbuatan dia ni menimbulkan tak suka di hati suami dia. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, cara mana sangat bismillah, kata suami. Makanya subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia buh dalam dulu ni orang kalau nak masak nasi orang pakai tempayan. Orang kata apa bahasa Kedah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi daripada tempayan itulah orang sendok beras nak masak nasi sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Satu hari suami dia ni sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia ambil ulang pibuh dalam tempayan, nak tengok jadi macam mana.
Akhirnya subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mana panggil mas. Akhirnya subhanallah, macam biasa bila isteri dia nak masak nasi, salah senang dia pun buka tempayan, cedok. Suami dia duk mengendap tengok. Kok nak melompat ke, kok nak apa. Salah senang Muhammad tengok. Biasa macam biasa. Akhirnya suami pergi tengok. Pulak ke beras? Pulak yang ada ialah beras, pulak tak ada apa. Tu karamah pada pembacaan Bismillahirrahmanirrahim. Dia tunggu tanam dulu-dulu sampai tahu tu Bismillahirrahmanirrahim, dia memberi keberkatan. Menera yang mudarat pun jadi bertukar jadi manfaat. Dengan sebab salah Sayyidina Muhammad, dengan sebab dia disebut dengan Bismillah itu ialah merupakan amalan orang-orang yang soleh, orang yang baik-baik. Salah Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ni dia ada salah Sayyidina Muhammad, dia ada Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia ada 19 huruf. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. 19 huruf ni ialah sebanyak 19 salah Sayyidina Muhammad malaikat yang jaga neraka. Dipanggil malaikat Zabaniyah. Di mana-mana orang yang baca Bismillahirrahmanirrahim, dia telah membenting diri dia daripada neraka. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maksudnya dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, kalau Imam Haddad, aku mulakan penulisan kitabku ni. Bagi kita, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah aku mulakan pengajian kitab ini dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu maknanya takdir mahzuf daripada Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahim itu lebih Ar-Rahman lebih mubalaghah daripada Ar-Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ar-Rahman tu ada 5 huruf, Ar-Rahim tu ada 4 huruf. Tak termasuk alif lam, sahadat Sayyidina Muhammad. Setiap huruf bertambah memberi makna yang lebih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, memberi makna yang lebih. Apa makna dia? Ar-Rahman meliputi semua makhluk. Ar-Rahim hanya dikhususkan kepada orang-orang yang beriman saja. Ataupun dengan makna Ar-Rahman itu ialah semua yang berkait dengan kehidupan dunia, Ar-Rahim itu berkait dengan kehidupan akhirat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maksudnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bila sebut Allah itu Maha Rahman, Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh memberi rezeki. Dalam memberi rezeki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tak kira siapa, hang kafir ke, Islam ke, beriman ke, tak beriman ke, sembahyang ke, tak sembahyang ke, semua dapat. Tapi Ar-Rahim hanya dalam syurga saja, untuk orang beriman saja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia peruntukan orang beriman. Sebab itu dunia ni kalau orang dapat lebih, jangan duk heran. Semua dapat, kafir pun dapat, Islam pun dapat. Tapi akhirat tak, untuk orang beriman saja. Sebab itu kata ulama, ad-dunya lil jami' wal akhiratu lil muti', sallallahu Muhammad. Dunia ialah untuk orang yang, untuk semua. Ad-dunya lil jami' wal akhiratu lil muti', sementara akhirat untuk orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Seterusnya Imam Haddad radhiyallahu ta'ala anhu telah meletakkan satu ayat dalam surah Al-Baqarah, iaitu Allah sebut subhanaka.
Maha suci engkau. La ilma lana, tidak ada jenis ilmu kepada kami. Illa ma 'allamtana, melainkan apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim. Salah sina Muhammad, sesungguhnya engkau ialah Tuhan yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Ayat ni timbul bila mana malaikat mengutarakan pandangan kepada Allah, bukan protes. Bila mana Allah kata, inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku nak buat atas muka bumi seorang khalifah, iaitu pemakmur dunia. Ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kata para malaikat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Tuhan, adakah engkau nak buat atas muka bumi orang yang menumpahkan darah dan membuat kerosakan? Ni kami ni, nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, kami selalu bertasbih memuji engkau dan selalu menyucikan engkau. Maknanya malaikat kata macam tu sebab malaikat ni cemburu terhadap pelanggaran hukum yang telah berlaku kepada yang sebelum itu menghuni dunia ni, iaitu jin yang duduk atas muka dunia. Jin menumpahkan darah, berbunuh sama-sama dia bersama Sayyidina Muhammad, mau membuat kerosakan pula atas muka bumi. Kenapa? Siapa tak kami? Kami ni selalu bertasbih pada engkau. Pada malaikat merasakan tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala mencipta khalifah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang nak mentadbir dan nak mengurus alam ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ialah mengikut kefahaman yang dipahami oleh para malaikat. Sebenarnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang Allah nak, malaikat tak tahu. Tujuan Allah, malaikat tak tahu. Ketika itu kata Allah, apa Allah kata dalam ayat tu? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kata Allah, aku tahu apa yang hampa tak tahu. Ini Allah tegaskan dengan harfu taukid. Sesungguhnya aku tahu apa yang kamu tak tahu. Lepas tu subhanallah masalah Sayyidina Muhammad. Jadi ketika itu bila Allah cipta Nabi Allah Adam, Allah ajak Nabi Allah Adam AS, masalah Sayyidina Muhammad, Allah ajak Nabi Allah Adam AS, Haidah duduk sini depan mas, masalah Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala mengajak Nabi Allah Adam AS, semua ilmu berkenaan dengan dunia ni, isim-isim dan segala perkara berkait dengan alam ni. Ketika itu Allah sebut wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ajak Adam semua segala berkaitan dengan dunia ni, sebab dia nak mentadbir dunia, dia nak mentadbir alam, dia kena tahu semua. Nama-nama pokok kayu Allah ajak, tu nama apa, tu nama apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Binatang tu nama apa, ni nama apa, hak ni makan apa, hak ni tak boleh kena apa. Semua Allah ajak Nabi Allah Adam AS, sallallahu alaihi Muhammad. Ketika itu bila mana Allah kata inni a'lamu ma la ta'lamun, dan Allah ajak Nabi Allah Adam semua perkara, malaikat mengaku subhanaka, maha suci engkau Tuhan, engkau hebat wahai Tuhan. La ilma lana, la tu nafiyatun lil jinsi, nafi jenis. Nafi jenis kena terjemah tidak ada jenis ilmu kepada kami. Contoh kita kata dalam, kalau kita ngaji nahwu, kita akan jumpa satu misalan yang selalu dibuat dalam kitab-kitab lama, kitab-kitab nahwu lama. La rajula fid dari, tidak ada jenis lelaki dalam rumah tu. Nampak nafi jenis, makna apa? Semua perempuan, jenis laki-laki tak ada.
Itu nafi jenis. Jadi bila Allah kata la il, bila kata para malaikat la ilma lana, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidak ada jenis ilmu kepada kami illa ma 'allamtana, melainkan hak duk kat kami apa yang engkau ajarkan kepada kami saja. Hal lebih daripada tu minta tahu Tuhan. Tu malaikat puji Allah, innaka antal alimul hakim, sallallahu sayyidina Muhammad, sesungguhnya engkau Tuhan yang maha alim, engkau Tuhan yang maha bijaksana. Jadi pada pagi ini saya nak membuat satu salat Sayyidina Muhammad. Pagi ini saya nak buat satu kenyataan berhubung dengan isu yang diperkata di media sosial dan ramai orang cakap, iaitu berkenaan dengan isu perpindahan roh daripada jasad ke jasad. Jadi saya tak mau panjang isu ni, saya tarik balik kenyataan tu soal Sayyidina Muhammad dengan saya kata saya pun tak tahu. Sebenarnya bukan kenyataan saya naqalkan daripada guru saya. Itu saja soal Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, sebenarnya kata siapa pun boleh diambil, boleh ditolak, kecuali Rasulullah. Sebab itu kata Imam Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kullun yu'khadh au yurad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kata Imam Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kullun yu'khadh biqawlihi wa yuraddu illa sahibu hadzal maqam. Jadi Imam Malik menunjuk kepada makam Rasulullah. Kata Imam Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, setiap orang boleh diambil perkataan dia dan boleh ditolak perkataan dia, illa sahibu hadzal maqam, melainkan sahib hadzal maqam itu Rasulullah. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, saya minta maaf kepada para muhibbin, pada masyarakat dan umat Islam di Malaysia yang mengikuti polemik ni. Saya minta maaf soal Sayyidina Muhammad kerana merasahkan umat Islam, umat Muhammad secara khusus, soal Sayyidina Muhammad. Jadi tak usah panjang-panjang lah, saya tarik balik. Saya pun tak tahu kalam guru saya tu, kita pun tak ada hujah. Habang yang Tok Guru kata, jadi kita serah kat dia lah. Jadi keilmuan dia, kita serah kat dia, ilmu dia. Ilmu ni kita tak tahu soal Sayyidina Muhammad. Jadi saya nak bermain hujah pun saya tak tahu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dalam kitab pun kita tak jumpa, dalam Quran pun kita tak tahu, dalam hadis pun kita tak jumpa. No, dia serah pada yang mengucapkan tu, serah kat dia soal Sayyidina Muhammad. Nak cakap panjang-panjang pun dia dah mati lah. Betul tak? Jadi lebih baik jadi settle perkara ni soal Sayyidina Muhammad. Jadi terus panjang-panjang soal Sayyidina Muhammad, saya pun tak tahu benda yang sebenar macam mana, tak tahu, menakalkan saja soal Sayyidina Muhammad. Saya pun bukan satu orang ulama pun. Cuma saya ni seorang suka mengajar. Itu yang saya banyak kali saya beritahu, saya suka mengajar je. Jadi bila mengajar ni kadang-kadang dia keluar hak tu, dia keluar hak ni, bukan dia main nak kata. Faham? Sebab itu masalah Sayyidina Muhammad, yang baik ambil, yang tak baik buat sempadan. Tak tu lah masalah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang baik daripada Allah, yang kurang saya sendiri, kelemahan saya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kita ni manusia biasa. Ada benar, kadang-kadang kita keluar tu terpakai, kadang kita keluar tu jadi masalah kat orang lain. Subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Jadi untuk tu saya minta maaf lagi sekali soal Sayyidina Muhammad di atas polemik yang berlaku ni soal Sayyidina Muhammad. Dan saya berterima kasih kepada yang mengutarakan hujah-hujah. Saya sebagai orang yang suka pada ilmu pengetahuan, saya mengambil hujah-hujah tu sebagai renungan dan panduan. Cumanya saya nak betulkan orang hak komen tu. Tu yang saya nak betulkan. Komen tu tak sesuai sebagai seorang Muslim yang akhlak dengan Rasulullah, tak sesuai menghina orang, mencerca orang, memaki orang. Tu tak sesuai dengan akhlak kita orang Islam. Tapi yang bagi hujah tu saya terima. InsyaAllah
Jadi saya sebagai seorang bukan ilmuwan tapi orang yang suka mengajar, jadi saya minta maaf di atas kenyataan yang mungkin ala Sayyidina Muhammad jadi masalah. Dia orang awam tak faham. Jadi saya minta maaf kepada semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala Sayyidina Muhammad di atas kenyataan yang begitu, insya-Allah. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ala Sayyidina Muhammad. Maha suci engkau wahai Tuhan, la ilma lana, kami tidak ada ilmu, illa ma 'allamtana, melainkan apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim, sesungguhnya engkau wahai Tuhan, engkau maha mengetahui lagi maha bijaksana. Qala alhamdulillahi rabbil alamin. Imam Haddad seterusnya Sayyidina Muhammad memulakan kitabnya dengan mengucapkan puji dan puja kepada Allah Subhanahu wa taala, sesuai seperti mana dimulakan kitabullah dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Alladzi khalaqal insana min tin, yang telah menciptakan manusia daripada tanah. Wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, dan telah menjadikan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad manusia daripada sulalah, daripada salasilah, daripada air yang hina. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Alhamdulillah, masalah Sayyidina Muhammad. Pada hari ini saya sebenarnya hari ini patut tak ada pengajian sebab saya nak ke Perak, tapi kuliah di sana di cancel. Jadi alhamdulillahnya Tuhan nak bagi pengajian kita adalah pada pagi ini. Alhamdulillah, syukur. Salah Sayyidina, mudah-mudahan Allah SWT merahmati kita semua dan merahmati para penajar kita, insya-Allah. Belajar kita pada pagi ini, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Grup infak Masjid Darasah 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Hamba Allah sekeluarga Kelantan, Haji Zulkarnain dan Hajah Umi Kulsum sekeluarga Kelana Jaya, Mak Suati sekeluarga Sungai Buloh, Muhammad Firdaus, Muhammad Fauzi sekeluarga Bangi, Rabi'atul sekeluarga Seberang Jaya, Muhammad Danish Darwishi sekeluarga Selangor, hamba Allah sekeluarga Singapura, Suzana Sahana Khan, Muhammad Rozi bin Husin dan Nur Fadilah Martan sekeluarga Puchong, khususnya Abdul Rahim bin Abdul Samad Bandar Seri Putra. Semoga Allah merahmati mereka semua dan diangkat kedudukan mereka ke sisinya dan dijauhkan kita semua daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, dan selalu kita didekatkan dengan keridhaannya. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa ta'ala.